Hello semua, kembali dalam satu lagi episod Marvel's Final Fantasy. Okay, sekejap eh, kalau saya aku clearkan semua ni. Ini berapa lamanya? Mom. Okay, good. Dah nak penuh. Nanti aku kena buat something. Okay, seperti yang aku nak, aku plan, kita akan buat kat sini. Tapi yang korang pesan eh, stamina 30 battles ada 8. Dan dia dah siap-siap warning kita entering high stamina area dengan beware long battle chain. So kita pergi je. Sebab ini je ke yang tinggal eh, yang yang ada bendera. Kenapa ni ada macam tanda ring eh? Oh, aku rasa mungkin sebab ada mission besar aku sebelum ni. Ataupun itu yang utama, aku tak sure. So let's go, kita pergi ke sini. Ya, aku akan maintain dengan warrior 12 buat sementara waktu ni. So, apakah kita punya tugasan kat sini? Oh, siapa ni? Noka? That's what you did for us before. This my friend from Noka, kau siapa sebenarnya? Win, okay. Okay. Alright. Kita akan ke pergi ke SS Colony. Difficulty okay, macam normal. Cuma stamina dan aku punya battle terlalu panjang, but aku rasa okay kot. Separuh daripada aku punya ni eh, stamina. Aku ambil haste mungkin. Aku malas nak reroll. Aku takut nanti tiba-tiba tak dapat apa yang aku nak and then buzzer macam tu je. 8 battle deh. Hello. Goodbye. Windburst? Nanti dulu. Oh ya, yeah, sekarang lah. Alright. Dah mati. Hello, bombastic. Ada terus. Lemah korang ni, lemah. Say goodbye. Goodbye. Simpan kot. Yap, simpan. Yes. Bagus. Pantas gitu ni. api. Aku terpaksa guna. Oh my. Okay. Thanks. Sebaik dulu mati. Okay. Terpaksa guna untuk kurangkan kita punya ni kita punya apa panggil element op. Okay, good. Hello, Behemoth. Behemoth Cup kan, yang ni. Dia anak kepada Behemoth. Okay. Okay, yang terakhir. Ini je. Hey. Oh, angin eh.
Aku tak boleh nak guna angin ni lagi buat sentara ni. Oh, nanti aku akan terheal sini ni. Next ni boleh. Yep. Okay, good. Tapi tak memberansangkan lah point kita. Okay, tak apa. Tak kisah pun. Okay. Aku rasa aku kena upgrade aku punya, siapa nama ni? Leviathan. Secepat mungkin. Masalahnya aku tak ada, aku tak ada satu lagi growth star. Aku perlukan growth star. You. Hey, pala ke mana pula? Oh, ada chest. Dan kenapa 50? Sekejap eh. Apa aku nak tengok dia? Ada. No, no. Aku ada nak tengok something. Aku lupa nak tengok kat mana login bonus eh. Ada lagi 7. Untuk dapatkan gold star aku. Nak pergi kat shop. Item ke jap. Water. Ada. Sediment. Ada. My. 1000. Boleh je aku tunggu untuk esok pagi. Kalau aku nak. Tapi aku rasa better aku tunggu 7 hari lagi. Tak apa, aku orang sabar. Aku orang yang sabar. Cik, wah. Okay. Aku rasa aku... Stamina bukan pakai ether kan? Stamina pakai... Elixir, yes. Here comes the hurt. Aku pernah pakai ni kan sebelum ni? At the barrier. Tapi single akun. Siltra area. Faith. Resist magic for silver turn. Tapi fire aku tak power. Aku kena pakai something else. I win. Seko je. Aku perlukan. Yes. Thank you. Asal ada je. Okay. Benda mudah. Sebab ada fire, so kita pakai water. Aduh, semak kita pula kat dengan... yang tu angin. Shit. Okay, mati. Boleh lah. Walaupun dua ekor tepi ni macam minis je, tak kuat pun sebenarnya. Tak boleh. Oh ya, kita guna regen supaya kurangkan sikit life orb. Oh, lemak mission aku tadi dia suruh aku kumpul apa eh? Life orb ke apa? Tak ingat. Okay, good. Okay. Pakai je. Just for you. Okay, alamak. Come on, water orb. Come on, water orb. Come on, water orb. Tak cukup. Macam mana aku nak buat ni? Biarkan dulu lah.
Oh shoot. Dia tukarkan pula. Aku nak guna yang life orb tadi tu. Man. Thanks lah. Oh, tak ni lagi. Tak kisah. Okay, first pakai ni. Pakai ni. Aku tak patut guna water tadi tu. Dia tak mampu bunuh dia kan tadi. Pakai je dulu. Ah. Naik lah pula. Mana eh? Okay. Dia tukar elemen aku eh. Nice. Banyaknya life up aku. Life up aku banyak ni. Terpaksa guna lah. Ya, aku kena kerja juga. Nak tak nak kan? Ah, physical. Physical je. Okay, 3 battle lagi. Campur dengan ni, 4 lah kan? 7, 8, 9, 10. Ya, lagi 4. Oi. Saya. Walaupun boleh fizikal je. Okay. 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 Oh. Better aku guna ni. Yep. Okay, second last. Oh, ini ka. Eh, tak kisah. Tak takut pun. Hey. Aku lebih aku tak nak guna special move aku. Aku rasa aku mampu untuk bunuh dia. Oi. Dia drain ke? Okey tak. Drain. Oh man. Life up aku banyak balik dah. Damn it. Ready to die. PHP dia dah nak habis. So aku rasa okay kot. Yeah, last one. Tak. Freak. Okay. First pakai ni.
Pakai je. Aku rasa boleh kot untuk attack 2. Yep. Tapi yang break. Oh. Oh, dia dikis pakai physical attack eh. Nice. Eh, sikit lagi nak dapat. Wow, achievement unlocked. Sikit lagi nak dapat 600,000. Aku mampu sebenarnya eh, maknanya. Dang it. Sebab sama ni aku rasa macam tak mampu untuk capai ke situ. Yap. Ah. Katnya tak best. Sama tiket. Boleh jadi tiket tu je. Okey lah, dia pitak langsung kot. Repet betul. What? You give me something? Mark apa ni? Extra quest completion rewards received. Mark of light. Aku pun nak tanya soalan yang sama. Apa benda ni? Yeah, what they needed most. Hope. Thank you. He expects you to take comfort in a testament of light if you fail? Is he serious? Where does he get off? He should have just come out and say I'd never make it. Well, don't take something from someone who aspired to be nothing. You just throw that thing away. I think I'll hang on to it for now. Ooh, to sell it? No. To remember his words by. If I ever lose heart, it'll remind me that I'll do whatever I have to, not to fail. I don't really follow the logic, but I know you're no pushover. Thanks. Okay. Thank you. Lepas ni, rasanya okay, thank you. Aku nak pergi mana? Of course aku kena proceed ke, aku kena proceed kan? Ya, semua tempat aku dah pergi. So next. Wah, apa ni? Oh, kena claim. Aku ni akan memang terus masuk. Okay. So next kita dah boleh pergi ke part 2. Yay! Tapi sebelum tu, nak tengok apa benda yang tambah satu lagi ni. Oh, solo living break. The Mongols. Nak tengok? Let's jump. Aku nak tengok juga apa benda ni. Sementara kita ada masa banyak lagi ni. Tak biarkan pun macam baru 20 minit kan? Challenge the peak of Olympus on your own. Amboi. Moga dia pakai spek tu. Master, welcome to this most hallowed of mountains. You couldn't have picked a better time. You are? The Moogle among Moogles, Master. The toughest of the tough. They call me Mogi. Kapok. That was quite the delay, Kapok. I've got a story for you, Master. One of truth. One of deceit. One of trouble. Chaos's forces have barreled up the mountain and occupied this sacrosanct ground. This place that Moogles hold to be sacred above all others. Kapo. And you want me to get rid of them? Oh. Oh, I'd like to ask you, but
I doubt that even you can handle it by yourself. They've got a bit of control over magic, you see, and they've sealed up many of the paths. Seals upon seals. Hundreds, if not thousands. Then, you're right. I can't handle it alone. Don't look so down. You'll simply need some friends. And so, I've taken the liberty of calling more than a few of your blank compatriots. If you all work together, you can break the seals, open the way forward, and claw your way up to the top. So, what do you say? How's about lending us a hand in our valiant struggle? our fight? Moogles usually don't get involved in battle. But I guess if you need my help... Multiplayer ke? Master. You're forgetting what it means to be a Moogle in Palamecia. Battles, you see, aren't quite our style. I'll just float around here on the sidelines while you and your friends do all the heavy lifting. Koopal. A Moogle among Moogles? To me, he's just like all the rest. Ni kata ni ada satu tempat yang untuk job tak specific, better area. Olympus foothills are littered with areas favoring specific jobs. Defeat the episodes to obtain the key items you need to go further. Defeating opponents will increase their level the next time you enter the same area. Okay. What about the blah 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 blah? Aku nampak tadi dekat map dia tu ada macam ranger, warrior whatsoever. Kena lawan ikut benda tu ke? Oh man, aku punya match dah lah macam bangang. Okay, kita try. Ni apa? Come on, aku nak tengok apa benda ni. What the hell? Apa ni? Collect Buster Long Swords to advance. Collect. So, aku kena pergi ketiga-tiga tempat ni untuk unlock. Wow, 1000. Okay, aku pergi ke warrior dulu sebab kita dah memang warrior. So, kita pergi ke warrior dulu. Sebaik difficulty, okay? This area favors warriors. Fire abyss. Aku tak tahu macam mana sebut yang ni. Abyss. Kalau kau tak ada AN ni, jadi abyss. Abyssin? Buster? What? Tak, aku tak tahu. Go. So, kita try. Lawan. Di warrior punya tempat. Dan cari apa tadi? Buster whatever sword. Long sword. Aku tak tahulah. Tak tahu macam mana untuk dapatkan. Sama ada macam satu battle ada. Sekejap. Ni siapa ni? Oh. Okay. Faham. Kita pecahkan. Memang macam ni ke map dia? Tiba ada hitam. Okay. Then baru kita guna windburst. Cuma dapatkan longsword tu. Macam tak ada tanda-tanda untuk aku dapat je. Goodbye. Say no more. Aku pakai je fire ni. Dia buat. Aku boleh buat wind burst. Let's go. Bunuh dua orang ni.
Oh, oh, kenapa dia pakai? Ooh. Oh. Okay. First time. Pakai regen kejap. Tiga kali slash and then baru boleh break. Okay. Tiga kali slash eh. So aku ada... the wind burst. Finishing touch. Wind burst sekali lagi. Okay. Ah, okay. Jangan kata nak suruh aku collect 100 kali, sudahlah. Make it like macam ada 5 ke dalam tu, 10 ke. Hahaha. Okay, kalau macam tu tak apa. Kiranya macam sekali lawan je kan. Kan, dia minta 1000 je kan. Eh, kejap. Go. Kan, tak 1000 je kan. Okay. So, kita akan jadi match kat sini. Alah, hai. Aku nak kena tukar kat sini eh. Alah, deck aku yang ni dah lah cepat ngang. Sebab aku punya ni pakai... pakai... Earth. Nak tukar ke? Apa je yang pakai? The speed. Oh. Yang match punya apa eh? Water eh. Lepas tu. Banyak. Okay. Okay kot. First skill. Aku nak naikkan je eh. HP okay. Break power. Aku kena naikkan break power dia orang. 194. Break power dan attack. Kalau boleh. Break power. Attack. Ini dia perlukan. Oh man, aku dah lah nak tengah kumpul win. Explicit. Dia tiba kena guna untuk yang ni. Attack eh. Break power. Ah. Buat tak nampak je. Attack. Satu je yang attack eh. Serius ni, aku punya ni magic okay. Attack. So, kita jadi white mesh eh. Yep. Sekejap, sebelum tu aku tukar ni. Mana eh? Ini. Sebab, sebab tu. Siapa tu nama dia? The Vitan dah maximum. Sebab tu aku pakai macam tu. Saat. Oh ya, yeah. HP pun macam kena naikkan juga eh. Tak cukup. Sebab dia pakai water. Okay, water aku dah kehabisan. So, kita pergi sini kejap. Alamak. Water. Oh my god. Tak ada yang bagus ke?
Meh. Ah, tak tahu nak pakai apa. So aku ambil je Fatal Blizzard. Tak apa, sekejap je kan. 3 battle je kan, then aku dah boleh proceed naik atas. And dah lama tak pakai benda-benda yang ada earth ni. So aku macam pelik sikit. Okay. So far so good setakat ni. Okay, jangan dulu. Alamak. Ni buat stone raw. Stone raw boleh buat lagi? Tak boleh. Ah, kenapa guna? Yeah, good. Memandangkan aku punya earth pun aku punya earth pun match punya card. So okey lah. Okey. Mana aku nak buat ni? No, aku okey, aku okey. Eh, dapat kad. Kad apa? Pelik dah aku. Dapat kad apa ni? Jangan dulu. Good. Stone run. Okay, good. Wow, boleh dapat kad dia Beri saja. Okay. Okay. Aku tak tahu boleh dapat kad dia. Skill coin. Okay. Masih tak faham apa lagi skill coin, tapi ambil je. Great sound, thank you. So kita lawan sebagai ranger sekejap lagi. Buka deck lagi sekali. Okay. Semua dah okay. Position. Yap. Bang ini je yang pun. Okay, kita pergi ke Rangers Battle Wind. Oh, tapi tak apa. Ambil je. Sebab aku tak tahu nak ambil apa sebenarnya. Man, lama tak pakai ranger.
Rasa macam tak selesa sebab aku dah terbiasa yang win tu yang kuat kan. Tiba-tiba lemah pula kali ni. Oh man. Yay. Dengan yang ini pula. Okay, good. Wow, dapat skill point. Yang aku masih tak tahu apa function dia lagi. Hello. Taste it. Kenapa aku tak ni eh? Kenapa aku tak guna special power aku? Special move. Okay, good. Oh, mati terus. Dah, tak payah pakai. Pakai ni je. Ni pun kita guna semata-mata. Hey. Heal coin dan apa nama item dia tadi untuk hunter? Yay, dapat kad dia. Oh, pakcik. Pakcik dah tua. Hey. Tinggal apa je kan? Siapa tu? Eldest Blades. Apa warrior punya card dia yang tak ada tadi kan? Tak apa, next time lah. Aku try untuk godek-godek-godek sampai dapat. Alright, naik atas. Sementara kita ada baru berapa minit? 38 minit. Okay. Dan seperti biasa, aku nak jadi seorang warrior semula kalau boleh. Eh. Boleh tukar sini tak? Oh. Okay. Asyik dia sekali lawan terus dapat 1000 kan? Kalau kalau kena lawan banyak kali tu memang celaka betul. So kiranya ini mendaki ke puncak ni kan sebenarnya. Gambu. Wow, kuning. Okay. So aku rasa aku akan sambung dalam episod akan datang lah kot. Sebab macam mudah je aku tengok. Dan kita akan jumpa lagi dalam episod akan datang. So thank you for watching. Hope you guys enjoy tengok aku build-build tak apa-apa ni. Dan wow, nampak macam NL dalam One Piece kan? Abaikan. Okay, see you guys later. Dadah. Dan jangan lupa untuk subscribe ke channel aku untuk tengok banyak video yang seterusnya. Dadah semua. Bye-bye. Selamat malam.